Wah, kenyang betul. Itulah siapa suruh gelojoh tadi. Ha, esok nak puasa lagi ya. Ma, betul ke awak ada puasa? Eh, betul-betul dah ada puasa. Tengok, seluar pun sudah longgar. Mengarutlah tu. Assalamualaikum, Ma. Waalaikumsalam. Amir, Mila dengan cucu Mak sehat? Alhamdulillah, kita semua sehat. Kumar dengan Nek buka puasa dengan kita tau hari ni. Yasi, Mak terbuka awak bila? 21 Ogos. Jadi, kita boleh sambut hari merdeka sekali. Ya tak, ya. Eh, raya lama lagi ke? Bila nampak anak bulan, esok tu raya lah. Jom cari dengan teleskop. Mana pula si Kumar ni? Eh, pelik betul. Dah boleh nampak anak bulan tapi raya lambat lagi. Bagi saya tengok. Oi, itu bukan anak bulan. Itu anak Malaysia. Dua perayaan yang menyatukan kita.